Ini perintah Allah. Ustaz, tak bolehkah kita berfikir? Tak payahlah buat macam tu akak menyampah aku tengok. Dalam kampung tu ustaz, dia seorang saja lelaki. Yang lain, semua perempuan. Tiba-tiba dia mati. So, siapa yang nak mandikan mayat lelaki tu? Cuba ustaz fikirkan. Akak bagi nombor telefon kampung tu, saya pergi insyaAllah. Di dalam Al-Quran, banyak ayat menjelaskan tentang Kebebasan. Tetapi, ada had. Ada sempadan. Dalam bahasa kita, dipanggil sempadan. Dalam bahasa Arabnya disebut had. Had itu bahasa Arab. Arab pun kita pakai, Melayu pun kita pakai. Kamu dah melanggar, melampaui had. Ha. Kalau satu had, kalau banyak-banyak, pluralnya hudud sempadan, sempadan, sempadan tu nama dia hudud. Jadi kita faham hudud tu hukum hudud. Had tu maknanya ialah peraturan jangan langkah daripada had itu. Macam meja saya ni dalam kawasan ni. Jangan langkau daripada had. Jangan lepas daripada sempadan. Kalau banyak sempadan, satu, dua, tiga, empat, lima. Jangan langkau daripada sempadan-sempadan. Maka plural tadi, jamaknya kita panggil sebagai hudud kalau singgelannya had. Jadi tuan-tuan yang saya hormati, umpamanya apa? Umpamanya Allah Taala berkata di dalam al-Quran, "Kulu washrabu." Makanlah kamu. Minumlah kamu semua. "Wa la tusrifu." Jangan melampaui batas. Allah beri kebebasan. Mana yang halal, mana yang boleh minum, kau makanlah, kau minumlah tetapi jangan melampau. Maknanya dia bukan suka nak makan seronok-seronok saja. Tak, dia ada had dia. Jangan melampaui kepada had. Sehingga Allah berkata, Allah tidak suka kepada orang yang melampaui had, yang melampaui sempadan. Memang makanan ni boleh dimakan, memang minuman ni boleh dimakan, tapi jangan melampaui had. Kalau awak melampaui had, Allah tidak suka umpamanya Allah Taala berkata kepada Nabi Adam alaihissalam Tinggallah kamu dan isteri kamu di dalam syurga fakula minha ragadan haitsu syi'tumah maka makanlah kamu berdua apa yang kamu nak duduk nak makan dalam syurga ni makanlah wala taqrab hadhihi akan tetapi jangan kamu berdua hampiri pokok itu jangan kata makan buahnya hampir pada pokok itu pun jangan maknanya boleh makan dalam syurga buatlah tetapi ada had yang tak boleh apa yang tak boleh jangan hampiri pokok itu kalau hampir pun tak boleh makan buahnya lagi tak boleh jadi tuan-tuan yang saya muliakan begitulah dalam agama kita tuan-tuan malam ni nak pakai baju warna apa silakan saya pakai baju batik malam ni Walaupun dah masuk hari Jumaat, pakai baju batik. Bukan kata siang je, kamih je pakai baju batik. Sekarang pun pakai baju batik. Contohnya tuan-tuan. Ya? Jadi tuan-tuan yang saya muliakan. Tuan-tuan nak pakai baju Melayu? Pakailah. Jangan kata baju Melayu, baju Cina, baju Jawa. Pakailah. Tetapi pastikan menutup aurat. Nak pakai warna apa pun, pakailah pastikan kainnya tidak sutra. Islam dia bagi kebebasan kepada kita. Kebebasan di dalam Islam inilah yang dipanggilkan kepada kita ketenangan. Sebaliknya kalau kita tidak mengikut Islam, kita akan menjadi sempit maisyatan dangkah. Contohnya tuan-tuan, bayangkan malam ni Imam Bilal Tok Siak tak boleh pakai baju lain. Melainkan baju itu je. Rambut tak boleh ada. Kasut kulit tak boleh pakai. Kasut sarung tak boleh pakai. Kena pakai selipar saja. Baju pula tak boleh pakai. Kena pakai kain je. Apakah kebebasan, keseronokan untuk imam kalau pakai macam itu? Tapi Islam tidak. Imam nak pakai baju Melayu boleh, besok nak pakai baju jubah boleh, lusa nak pakai kemeja pun boleh, dipersilakan. Jangan pakai sutra atau menyerupai perempuan. Itulah kebebasan di dalam Islam. Dia membuka ruang kepada kita dengan sebab kita ni ikut agama dia jadi luas. Tuan-tuan, cuba tuan-tuan pergi ke kilang pakaian. Pergi kepada kilang kain Cuba tanya pada dia. Apakah perniagaan yang paling menguntungkan awak? Tauke kelang tidak Islam. Owner Islam tidak Islam. Owner kelang tidak Islam. Tauke kelang tidak Islam. Tapi dia meniaga kain tudung. Ha. Tanya isteri tuan-tuan. Apa hal dia buat di Vietnam? Beli telekong. Dia beli dari siapa? Orang Vietnam. Semayang tidak Vietnam tu semaya kejadah apanya ustaz Islam pun tidak ustaz tapi khojanya menjual telekong kedai sebelah pula penuh orang Malaysia beli apa? tudung bawal jangan kata tudung bawal tudung siakap gelama senohong ikan duri semua yang ada ustaz. yang menjual tu pula orang Vietnam tak Islam kenapa dia tak jual pakaian yang untuk orang bukan Islam dia kata, Ustaz, kalau saya jual untuk pakaian yang bukan orang Islam, mana ada untung banyak, Ustaz? Skirtnya pendek. Seluarnya pendek. Bajunya singlet. Saya cakap macam itu sebab saya salah seorang mangsa di situ. Bawa isteri berjalan. Abang, jom cari telekom. Jom. Abang, nak cari tudung bawal pula. Jom. Ikut je lah. Tak keluar-keluar tuan-tuan. Mencari telekom. Lah-lah apa buat? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Baru keluar mbak Allah tuan-tuan. Cara paling mudah nak suruh isteri keluar pada pusat membeli belah tu. Azan tuan-tuan. La ilaha illallah. Penuh dengan orang pakai tudung. Yang menjualnya tak pakai tudung. Sebab apa? Bayangkan tuan-tuan ke lancang yang banyak untung tu paksa orang Melayu orang Islam sekali buat baju kurung dia 5 meter. Kalau orang Islam baju dia apa minta? Kalau orang bukan Islam. Orang Islam pakai kempelikat baju Melayu punya banyak tuan-tuan. Kebebasan untuk Islam dia membawa kehidupan untuk manusia. Bayangkan kalau kebebasan yang mengikut hawa nafsu, langsung tak pakai apa. Bank kerap ke langkai. Tak ada apa nak pakai. Kata. Kami jual apa? Two pieces je. Apa pun tak untung. Tapi orang Islam, songkok dia, dia pakai. Kopiah dia, dia pakai. Anak tudung dia pakai. Tudung dia pakai. Datang ke sini pula, brush dia pakai. Labuci dia pakai. Labu kundur dia pakai turun ke bawah pula baju dalam dia seluar dalam dia kain dalam dia kain luar dia baju kurung dia stokin dia stokin lengan dia subhanallah dia membentuk satu kehidupan untuk masyarakat yang lain dalam kebebasan kita tetapi ada had satu saja jangan melanggar had Tuhan apa dia pertama jangan menyerupai antara laki dan perempuan Laki pakaian dia, perempuan pakaian dia. Dua, bagi laki-laki jangan katai duk pakai sutra. Jangan katai mendedahkan aurat. Jangan pakai pakaian yang ketat. Yang lain-lain kau nak pakai, kau pangkai lah. Akhirnya tuan-tuan, Islam membawa kebebasan. Keseronokan memakai pakaian yang menguntungkan peniaga orang yang merasa seronok dengan pakaian dia. Sebab apa? Dengan pakaian itu dia akan dihormati seperti mana yang Allah Taala sebut dalam Quran kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah pesan pada Nabi Muhammad bagi tahu pada isteri kamu, bagi tahu pada anak perempuan kamu, bagi tahu pada isteri orang-orang yang beriman. Yudni na alaihin min bihinna. Pakailah pakaian jala bihina, yang labuh pakaiannya, yang menutup auratnya supaya dia dikenali, supaya mereka itu dihormati. Bukan setakat dengan pakaian Islam ini mendatangkan kehidupan pada ribuan manusia yang lain, dia mendatangkan penghormatan kepada si pemakai. Kalau saya pakai macam ni tuan-tuan, agak-agak nak masuk diskur. Tak masuk lah. Tu imam pula tuan-tuan. Berjalan tepi pantai pakai macam tu. Lari yang duduk dalam kereta. Duduk beromen tu. Tinggal kereta. Duduk tu lari. Pasal apa? Dia dihormati. Agak-agak pakai macam saya ni tuan-tuan. Berata -tuan, tak masuk ke dia nombor ekor. Duduk berbaris. Yang jual nombor tu pun tak nak jual kat saya. Encik, encik, encik. Ini kedai nombor. Ha? Itu first office hujung sana. Ha? Dia pun cakap. Tuan-tuan. Pakaian itu menjadikan kita menghormati diri kita. Kalaulah dengan pakaian jubah tu imam ni tuan-tuan. Agak-agak dia nak singgah di arena lebuh raya. Masuk tandas. Agak-agak dia kencim diri dah tuan-tuan. Pakai serban, pakai jubah. Talar dekat dinding tu. Imam tak tugas ke ni? Nampak tu. Tak ada tuan-tuan. Dia mesti masuk dalam tandas. Dia kunci pintu. Pasal apa? Pakaian itu menghormatkan dia tentang diri dia dan orang pun akan hormat pada dia. Sebab itu tuan-tuan, bila kita ikut Islam, dia mendatangkan kehidupan kepada kita. Kebebasan pada Islam bukannya engkau boleh pakai segala benda nak pakai. Tak pakai langsung pun tak apa. Tak. Kalau awak ikut kebebasan sebegitu, Allah Ta'ala sebut dalam Quran, Ma'isyatan dongka. Dalam dunia ini, awak akan jadi sempit dalam hidup. Hai Ustaz, Kok suka saya lah, saya nak pakai skirt ke? Saya nak pakai kain belah ke? Saya nak pakai apa pun, Ustaz peduli apa? Hak saya. Badan saya, hak saya, pakaian saya, hak saya. Baik, awak tak nak ikut? Silakan pakai. Sempit tak hidup dia. Dia berjalan, orang duduk rabar paha dia. Dia duduk, nak kangkang -kang pun tak boleh. Terkepit je duduk. Baik siapa orang duk tengok celah kangkang dia. Dengan sebab dia pakai macam itu tuan-tuan, keadaan tak hormat orang pada dia. Orang akan pandang dia dengan pandangan yang jahat, orang akan rasa dia ni perempuan jahat, orang tidak akan hormat kepada dia dan dia pun merasakan bahawa dia bebas nak buat sesuatu, maka pada masa itu kehidupan dia jadi sempit. Nak pergi ke mana orang ikut dia. Nak pergi ke mana orang nak ambil kesempatan untuk dia. Dia nak berjalan bebas tak boleh. Dia nak makan bebas tak boleh. Berbeza dengan orang yang sempurna tutupan aurat dia. Dia nak berjalan ke, dia nak duduk terkangkang ke tuan-tuan, lantak dia. Dia pakai jubah, dia pakai purdah, dia nak makan pun makan lah tuan-tuan. Dia nak garu pun garu lah, dia orang tak nampak. Sebab apa? Pakaian itu menjadikan dia tertutup kita hormat pada dia. Oi ustazah. Takut kita ni nampak mata saja dihormati. Sekali dia selak nasi, mula selak nak makan nasi, tengok-tengok misai tebal, lagi kita takut tuan-tuan. Allah yang mana faham-faham tak faham sudah. Jadi tuan-tuan yang saya muliakan. Kenapa dalam Islam ada kebebasan tapi ada had? Sebab hawa nafsu kalau kau ikut dia, dia akan memburukkan kau. Ha, ini ayat yang saya bacakan tadi. Saudara Yusuf tadi ni. Sebab kita ada hawa nafsu. Ay, Ustaz, kau suka saya lah saya nak buat apa? Bebas, merdeka. Lah lah dia pergi menikah. Dia tu jantan, pergi menikah dengan jantan. Hari ni dah ada lah tuan-tuan. Dia jantan, dia mengaku dia perempuan bila orang tanya dia awak ni lelaki ke perempuan perasaan saya ialah perempuan tak soalan saya awak adalah lelaki secara biologi atau perempuan saya tak nak cakap tentang biologi saya saya cakap tentang perasaan saya you tak faham perasaan saya perasaan saya adalah perasaan perempuan saya perasaan perempuan itu perasaan awak kalau awak perasaan awak anjing awak anjing ke kan? Kalau dalam perasaan awak, awak merasakan diri awak anjing. Adakah awak anjing? Jangan sebut anjing. Saya sebut saya merasakan diri saya perempuan. Saya normal. Saya rasa seronok bila saya rasa perempuan. So, saya adalah perempuan. Mana boleh cakap macam itu? Saya tanya pada awak, awak lelaki ke perempuan? Secara biologi. Awak kromosom X atau kromosom Y? Jangan tanya X, Y, Z kat saya boleh tak? Saya merasakan diri saya perempuan. You faham tak? Oh, sekarang ni tuan-tuan. Kalau orang macam ni jumpa saya, saya tanya satu ya. Abang perempuan? Ya. Saya mempunyai perasaan perempuan, so saya perempuan. Abang, perempuan dia merasai senggugut. Soalan saya pada abang. Abang pernah tak merasai senggugut? Kenapa awak tanya pasal senggugut pada saya? Sebab abang rasa perempuan itu perempuan. Perasaan nak jadi perempuan, maka abang pun rasa perempuan. Perempuan itu merasai senggugut. Sedikit sebanyak dia sakit perut. Walaupun senggugut dia tak teruk. Tapi bila dia nak datang bulan, kebiasaan perempuan itu tak selesa. Nama dia senggugut. Soalan saya, abang sebagai perempuan, abang pernah tak senggugut? Tak pernah. So, abang bukan perempuan. Tak, you faham tak? I perasaan ai perempuan, su so, ai perempuan, oh, payah, tuan tentuan. Inilah nama dia nafsu. Sebab itu Islam dia bagi kepada kita kebebasan. Tetapi jangan awak menyerupai tasam. Jangan awak menyerupai, bila menyerupai lama-lama dia akan membelai kebebasan awak itu. Apa kebebasan yang awak kena kontrol? Pertama, rambut. Rambut kita laki-laki. Boleh simpan rambut panjang sampai bahu. Silakan. Tonton tengok cerita aduka, cerita taruna, semerah padi. Tengok aduka, ada pegang kerih. Balik taruna. Adakah semerah padi belum aman lagi? Tak aduka. Semerah padi telah aman tetapi jiwaku tidak aman. Oh, yang ambuk semua ni dengan kota kampung, rambut ambuk macam ni entah Begini kota kampung bangun tidur. Maka harus kita tuan-tuan nak simpan rambut hak sini boleh. Yang dah melampau sampai ke belakang apa? Yang dah panjang ni bahat. Ah, potong sikit rambut tu. Jangan menyerupai. Bukan sakat tak boleh menyerupai perempuan, menyerupai kaum yang tidak Islam. Tuan-tuan ada rambut, dipotong tepi, dipotong tepi, naik trojen tengah-tengah. Begini, panjang pula trojen tu. Pakai kepiah pula. Bila sembahyang Jumaat, ah oh, sudah tuan-tuan. Tergantung kepiah di atas tu. Ah payahlah songkok serban ni payah. Lalah dia sembahyang tak payah pakai kepiah. Bila sembahyang pula duk belakang tu imam. Bila rukuk belaga punggung tu imam. Ah oh, terkejut imam ni. Awak dah menyerupai rambut siapa? Ada yang buat kaza ni? Dia lokeh-lokeh-lokeh. Dia lokeh-lokeh, dia tara-tara-tara. Dia rambut dia style pang. Itu pun tak boleh, bang. Tak boleh. Kalau awak nak ratakan, ratakan semua. Kalau awak nak nipiskan tepi, nipiskan semuanya. Nombor satu, satu semuanya. Nombor dua, nombor dua semuanya. Nombor tiga, tiga semuanya. Islam dia tak bagi kita menyerupai rambut sana. Sampai uban ni pun tuan-tuan. Orang Islam pun beruban, orang tak Islam pun beruban. Tapi Nabi suruh bezakan. Bila kau beruban, jangan samakan dengan Yahudi. Yahudi kalau dia beruban, dia biarkan rambutnya memutih, jangguknya memutih. Maka Rasulullah kata bezakan. Inaikan rambut awak. Inaikan janggut awak yang putih. Dengan warna inai ke perang-perangan. Merah ke merahan. Jangan dihitamkan pula rambut tu. Ubanlah oh, pula aku ni. Aduh. Nak pakai inai hitam. Dia pun beli inai hitam sapu. Ustaz, inai ni halal. Nampak tak? Cop halal. Bang, bahan dia halal. Tapi pemakaian dia tu tak boleh bang. Kalau tak boleh pakai ustaz, kenapa dia tulis halal? Halal tu bang, maksudnya bahan dia halal. Tapi warna-warna hitam, menukar uban abang kepada warna hitam tu haram. Tak, ustaz faham tak? Benda ni halal. Saya faham, abang yang tak faham. Habis tu kalau dia haram, kenapa dia dijual? Sebab ada orang yang halal memakai. Siapa? kerja haram, kerja halal, kerja haram, kerja halal. Apa? Sebab tu apa? Masjid Sedena Ali buat kuliah, abang makan tonyam. Bila kini buat kuliah subuh, abang tidur. Bila sini buat kuliah maghrib, abang petengok bola. Bila masa nak faham? Ada orang yang boleh pakai inai hitam. Siapa? Orang yang belum layak beruban. Siapa? Budak 10 tahun. Budak 15 tahun. Budak 20 tahun. Dia belum layak beruban. Tapi dia ada penyakit. Yang mana penyakit dia itu menjadikan uban di kepala dia. Belah sini hitam, selah sini putih. Wow. Macam memerang pula rambut awak. Wow. Maka dia malu pergi sekolah. Budak dah jah dua beruban. Budak tingkatan dua beruban segan dia. Budak-budak lain ejek. Maka dia boleh pakai inai hitam. Sebab dia belum layak beruban. Maka dia boleh inaikan dengan inai hitam. Saya pun belum layak beruban. Berapa umur abang? 70. Aku sebut kepala otak kan dalam masjid. 70 memang dah layak beruban. Janganlah abang biarkan dia putih. Dapatkan pahala sunat. Perangkan merah kehitaman, merah keperangan, maka membezakan dengan orang yang bukan Islam. Tuan-tuan yang saya hormati, bila kita tak kontrol nafsu kita, dia jadi macam-macam. Memang dalam Islam, dia bagi kita bercakap. Boleh bercakap. Boleh ada kebebasan bersuara. Dalam bahasa kita sekarang ni, kebebasan bersuara. Tetapi kalau awak mengikut hawa nafsu awak, kebebasan awak itu menjerat awak. Sekarang duduk dalam penjara. Bebas tak? Boleh menulis. Kita kan merdeka Ustaz. Bebas. Balon ni Ustaz. Balon merdeka tak? Tiba-tiba-tiba orang saman. Sekarang duduk dalam penjara menung setahun. Kenapa Ustaz? Kau masuk penjara kenapa Ustaz? Aku pitnah orang. Orang tu saman tak boleh nak bayar setahun aku kena. Engkau kesalahan apa? Aku bunuh orang. Engkau, aku lewat orang. Engkau, aku pula langgar orang. Engkau, aku rompak bank. Aku, ngata ke orang. Tak berbaloi. Tak berbaloi. Tak berbaloi. Tengok-tengok lima-lima banduan tu semuanya. Engkau apa salah? Lewat orang. Engkau rugol orang. Engkau lewat orang. Kita seorang aja tuan-tuan. Agak-agak apa jadi pada kita? Dia penjara tuan-tuan. Ah e Menung itu tuan-tuan. Berhati-hati. Awak nak bebas bersuara punya pasal, sekarang awak tak bebas dalam penjara. Awak nak bebas bercakap konon-kononnya, sekarang naik mahkamah, turun mahkamah, naik mahkamah, turun mahkamah. Nak pergi keluar negara pun tak boleh. Sebab apa? Pasport awak ditahan, awak dalam perbicaraan sekarang ni. Sebab itu tuan-tuan, bila kita mengikut hawa nafsu, sebenarnya kita akan menjadikan hidup kita sempit. Walaupun pada peringkat awalnya bebas. Saya ustaz, saya batu saya tolak, kayu saya tolak. Yang lain saya makan. Wow. Bebas Ustaz. Musang King tak ada lapan biji. Bukan saya lah Ustaz. Kopi tu Ustaz. Tak ada susu separuh gelas. Saya tak minum Ustaz. Teh tarik komang-komang sehari lima gelas. Saya balon Ustaz. Sekarang? Sekarang tak boleh jalan mana Ustaz. Kenapa? Tak ada kaki Ustaz. Di mana kebebasan awak sekarang? Main bola tak boleh. Nak ke masjid tak boleh. Nak ke bilik air pun susah. Sebab itu jangan ikut hawa nafsu. Bila awak ikut hawa nafsu, sekarang awak berulang ke hospital. Orang lain berulang ke rumah anak cucu. Orang lain berulang berjalan sana, berjalan sini. Awak rumah nombor dua awak ialah hospital. Awak ada king, my V, satu. Satu lagi rumah kenderaan apa? Ambulan. Itulah ngambil. Di mana kebebasan? Sebab tu saya katakan awal-awal kepada tuan-tuan tadi. Bila kita ni bebas, satu hari Allah jadikan hidup kita sempit. Jadi anak-anak muda yang datang. Nung, anak-anak kita duduk di atas. Ni. Jadi orang muda yang ada hak. Saya saya selalu cakap pada orang besar-besar. Dan saya bersyukur pada Allah saya boleh cakap dengan orang besar-besar Tapi masalah kita ni, minda kita, pemahaman kita, persepsi kita, pepsi kita. Nah, ha, Ustaz Kazim tu bila bercampur tu eh tu dia tu belah sana lah tu. Ha, tu penyakit kita tu. Hai Ustaz Kazim ni, hai, dia orang tanda, macam makan. Perlu tahan. tu. Oh, bodoh tu bodoh. Dia ingat dia tu macam saya. Bila dia fikiran saya macam tu, maknanya itulah dalam pemikiran dia. Apa yang kita syak pada orang, sebenarnya itulah yang ada dalam diri kita. Dia tak boleh nak sangka baik Husnuzan tu tak ada. Saya cakap benda ni. Saya kata Datuk Sri... Kenapa tidak diajar mata pelajaran kesihatan di sekolah? Bukan macam dulu kesihatan zaman kita dulu. Punca-punca kencing manis di sekolah dah diajar. Punca-punca jantung penyakit di sekolah dah diajar. Punca-punca depression, punca-punca darah tinggi, punca-punca jadi kanser di sekolah dah diajar kandungan teh tarik, kandungan kue ini, kandungan kue ini, kandungan kentang goreng, kandungan ini berapa kadar gula ni? Cerita. Anak kita hari ni tuan-tuan, kentang goreng tak tinggal. Nugget ayam tak pernah tinggal. Cili sos tak pernah tinggal. Asal makan ayam, cili sos. Cili sos. Berapa kadar gula dalam cili sos yang anak kita makan? Ustaz, cili soh ni pedas kot. Bila masa ada gula Ustaz? Berapa gula yang ada dalam tin? Ya anak kita duduk minum air dalam tin. Kemudian kita pun cakap, jagalah kencing manis. Patut di sekolah dah diajak. Ini lepas main badminton, air tin. Balik sekolah, air tin. Bawa pula dalam peti sejuk, air tin. Lailah jadi apa kena? Tuan-tuan yang saya hormati, di sekolah patut dah diajar dah. Punca penyakit, bagaimana nak mengelakkan penyakit, dah jadi penyakit apa perlu dibuat. Tuan-tuan yang saya muliakan. Tadi saya sebut. Siapa yang ikut kebebasan yang membabi buta hidup dia akan jadi sempit. Dia mengamalkan seks bebas. Ustaz, <coughs> ini badan saya saya nak buat apa saya punya pasal jangan kontrol saya kita hidup bukan zaman 1400 tahun dulu ustaz kita hidup zaman milenium zaman 5G kita hidup zaman canggih ustaz kenapa nak kahwin saya tak percaya pada perkahwinan wow hebat perkahwinan ini menyekat perkahwinan ini membataskan menghambakan perempuan ustaz so so saya tak nak terikat dengan perkahwinan Merdeka. Oh, sudah. Akhirnya dia hidup bebas. Dengan jantan tu dia main. Dengan jantan tu dia main. Dengan jantan tu dia main. Dengan perempuan tu dia main. Dengan perempuan itu dia main. Dia bebas. Dia mengamalkan seks liar. Tuan-tuan ingat. Pahaman ini datang sejak tahun akhir 60-an. Kita panggil budaya Wukstok kita panggil budaya hipis. Kita panggil budaya yang bawa dalam cerita Hari Rama, Hari Krishna. Tuan tak ingat filem Hari Rama, Hari Krishna? Dum mere dum ba. Semua pakai duk lentor. Duk latah gunung, laki perempuan bebas aja. Abang dia mai cari adik dia. Abang dia Dev Anand. Mai cari zina Ahmad mana dia tu. Nak bagi terkenal, nak bagi kenai abang dengan adik, cerita Hindustan bukan susah. Nyanyi lagu ke, kenal kenai tu ke. Kan? Eh. kata roka sabka beh nahe. Tu ke ingat tu ke kan? ingat. Tu cerita Hindustan. Kan susah nak bagi kenai. Kita ni kena cek macam-macam. Cerita tu datang kepada kita nak tunjukkan budaya hipis pada masa itu. Seks adalah bebas kita tak terikat dengan agama. Agama ini candu kata dia. Sekarang awak jadi apa? AIDS. Awak jadi apa sekarang? HIV. Awak keluar pada rumah tak nak, saya malu. Kawan-kawan awak mana? Mereka dah meninggalkan saya sejak mereka mengetahui saya ada HIV. Macam mana dengan makan minum awak? Banyak benda yang saya tak boleh makan sekarang. Yang banyak saya makan, ubat. Makanan dah tak ada. Awak dah tak pergi melancung. Tak nak. Sakit ini menjadikan saya beban sangat. Dulu kan awak kata awak mengamalkan kebebasan. Ya, saya buat kebebasan. Tapi bila saya dah jadi penyakit, akhirnya saya tak bebas. Siapa yang bebas sekarang? Yang bebas ialah Haji Rogayah dengan suami dia, Haji Ahmad minggu lepas pergi Langkawi. Katanya besok cuti Sabtu Ahad nak pergi JB. Daripada JB nak pergi pula Tioman. Umur dah 72 orang. Dengar ceritanya bulan Robin Lawan nanti nak pergi Umrah pula. Wah, bebas betul dia orang. Pasal apa? Pasal mereka tidak berzina, mereka tidak mengamalkan seks bebas, Allah bagi kesihatan kepada mereka. Subhanallah. Sekarang awak dulu mengamalkan seks bebas, awak kata bebas. Sekarang awak penyakit, itu penyakit, siplis ada, AIDS ada, HIV ada, penyakit kelamin ada. Apa yang awak nak makan sekarang, tak boleh makan. Apa yang awak nak pergi mana, tak boleh pergi mana. Saya hanya duduk di atas katil saja. Nak kencing pun tak boleh. Keluar nanah, keluar ulat, semuanya ada. Sekarang bebas tak bebas? Sebab itu kalau kita ikut Islam, kita bebas selepas itu. Memang bila ikut Islam ni Ustaz, macam terpenjara Ustaz. Ya, sebab dia mempenjarakan nafsu. Nafsu awak tu dipenjarakan. Allah Ta'ala sebut di dalam Al-Quran, tuan-tuan. Surah Al-Mu'minun ayat 71. Walawit <tuh> taba'al <-tuh> haq ahwa'ahum lafasadatis samawatu wal'ar <-tuh> wa Kalau kamu ikutlah nafsu awak, kata Allah, kamu boleh merosakkan langit dan bumi dan apa yang ada di antara keduanya. Kalaulah manusia ni tuan-tuan dia ikut lawa nafsu dia pasti merosakkan langit, merosakkan bumi dan apa yang ada di antara keduanya. Okey. Bumbung, ceiling, lantai. Apa di antara keduanya? Lampu. Atas langit bawah bumi. Apa ada di antara keduanya? Itu yang Allah sebut dalam Quran. Atas langit, bawah bumi dan di antara keduanya. Tapi yang kita belajar dalam sains, apa? Apa? Ha? Bumi, matahari macam tu. Allah kata, antaranya bumi di bawah, langit di atas, tengah-tengah tu ada apa yang duk pusing tu apa benda tapi yang kita belajar di sekolah bumi tu macam bintang dia duk pusing pula mengadap pusing matahari dah terbalik tuan-tuan apa yang Quran cakap ini yang kena kaji balik lain sungguh yang kita belajar sains geografi dengan apa yang Quran beritahu Quran beritahu bumi di bawah atasnya langit dan apa yang ada di antara kedua-duanya. Yang kita belajar pula lain. Matahari duduk tengah-tengah, planet memusing pada dia. Itu kan terbalik tuan-tuan. Yang sebut dalam Quran, matahari yang berpusing, bumi duduk diam-diam. Tapi sekarang tuan-tuan percaya yang mana? Yang Quran cakap ke? Yang diorang cakap. Quran cakap ni siapa cakap? Allah cakap. Allah tu siapa? Allah yang buat matahari. Allah yang buat bulan. Allah yang buat bumi. Allah yang buat langit. Dia tahulah susun atur dia. Yang kata macam tu, macam tu siapa dia? Yang kata macam tu manusia. Manusia tu pun Allah buat. Jadi yang nak dengar manusia cakap? Kau hanya nak dengar Allah Ta'ala cakap? Yang manusia cakap tu teori. Yang Allah cakap ni fakta. Inilah kebebasan. Tuan-tuan berfikirlah. Tapi tuan-tuan tak boleh lari daripada apa yang Allah Ta'ala cakap. Sebab itu kebebasan di dalam berfikir. Ada beberapa bentuk kebebasan berfikir. Pertama, Allah Ta'ala memberikan kepada pemikiran kepada kita. Untuk kita terus jadi orang hebat. Sejajar dengan wa'izqala rabbuka lil malaikah. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Bila Allah Ta'ala jadikan manusia sebagai khalifah, Allah bekalkan pada manusia itu apa? Akal. Allah bekalkan pada manusia itu apa? Khawas. Allah bagi pada manusia itu apa dia? Petunjuk. Dia bagikan kepada kita khawas, dia bagi kepada kita akal, dia bagi kepada kita hidayatuddin, din, hidayatul taufik, dia bagi kepada kita supaya kita dapat jadi khalifah. Kalaulah manusia tak ada benda ni tuan-tuan, dia jadi macam hak duduk di luar binatang. Sebab tu binatang dia tak berubah. Ni sarang burung apa? Ini sarang burung tempua. Macam mana awak tahu dia barang sarung tempua? Sebab daripada dulu sampai macam itu, itulah sarang dia. Ini sarang apa? Oh, ah, ini sarang ular ni. Tengok kulit ular pun ada. Kita boleh kenal dia. Ini tapak kaki apa? Ini tapak kaki rimau. Nampak ni ada tiga tapak kaki ni. Ni siapa yang makan durian dalam hutan ni? Cantik punya susun ni. Ah, inilah rimau. Rimau kalau dia makan durian, lepas dia makan, dia susun elok dia je biji dengan kulit durian tadi. So apa nak buat? kita lari cepat-cepat. Nanti kita pula disusun oleh rimau. Setiap satu-satu benda tuan-tuan, dia tak akan berubah binatang. Ni. Dia tak akan berubah. Tetapi manusia, dia boleh berfikir sebab dia ada akal. Sebab tu di belakang saya tadi, bunyi apa? Tik, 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 tik. Tanda masuk waktu. Tahun tujuh puluhan dulu ada lah tanda. Tik, tik, Ni, ni tak ada lah. Tok siap pergi dekat dengan tu. Gong di luar tu. Tung, tang, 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 Empat kali tung. Isyak. Orang dulu-dulu nak ketuk. Orang kampung saya panggil kalok. Nama dia kalok. Tuan-tuan panggil gong lah, panggil kompang semuanya ada lah. Dia nak buah pengujung tu, tong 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 tong. Oh, masuk dah isyak. Semayang apa tu? Last kali tu, tong satu, tong dua, tong tiga, tong empat. Ah, maknanya empat kali semayang isyak. Tiga kali pengujung maghrib. Setengah budak dia tak tahu, dia ketuk saja. Lapan kali tong. Semayang apa pula? Lapan kali ni. Lama-lama orang fikir abang tak payahlah ketuk-ketuk tu bang eh. Kita pakai hon. Satu masjid saya pergi dia pakai hon kilang. Masuk waktu tuan-tuan dia tarik hon. Uh, udah kilang pula bunyi dia. Lepas tu baru azan. Allahu akbar, Allahu akbar. Tuan-tuan, ini nama dia akal. Dulu-dulu tak ada ni tuan-tuan. Waktu maghrib, isyak yang duk tulis macam tu tak ada. Sekarang akal manusia diberi kebebasan untuk berfikir. Jadual waktu tu dicipta sampai tahun 2050 di set. Set. Masya Allah. Senang. Dulu tuan-tuan nak nengok mana kalendar nak nengok. Sekarang tak payah. Soalan dia. Benda ni ada tak tuan-tuan beli kat rumah tuan-tuan? Rumah saya bukan masjid. Apa nak buat tu pula? Kata di rumah awak tak semayang? Semayang lah. Tunggu azan maghrib, azan isyak, dengar azan masjid saya semayang lah. Cuba beli satu benda ni tuan-tuan. Ni kecil ni. Beli yang besar sikit. Dua kali dia. Bukannya murah. Mahal. ha, kan? Bukannya mahal murah je. Seribu nak ratu. Kalau macam ni murah lah. Lapan ratu buat set besar-besar. Saya ada satu di rumah saya. Saya letak betul-betul depan bilik anak saya. Tu macam yang tu tu, yang besar tu. Saya set 10 minit sebelum bang baca Quran. 10 minit masuk waktu saya baca waqi'ah. 10 minit sebelum masuk waktu selawat. Dan saya buka volume tinggi sikit. Bunyi dia tak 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 bangkit lagi tak tahulah. Tu so, dulu saya buat speaker dalam bilik anak saya. Pasang speaker dekat ceiling dia orang. Bila masuk waktu Bangun mayang, yang bangun jiran saya. Dengarnya sampai rumah jiran sentau Tapi budak-budak cerdik dia pergi off. Dia ada controller di dalam bilik dia orang. Tak fasal. Tak ada datang budak-budak ni. Buka-buka. Oh, kamu off ye, yeah, tuan-tuan. Sekarang saya beli yang macam tu. Letak tinggi pula. Tak boleh nak off dah. Dua-dua tengok, tuan-tuan ni. -tuan. Sebab saya sibuk. Siapa nak ngejutkan anak saya semayang subuh? Anak saya semayang? tu dia. Mak dia kata, okey, masuk waktu lagi 10 minit. Siap. Siap. Dengan kecil-kecil umur 3 tahun pun sekali siap tuntut ni. Membantu ibadat. Akal yang Allah Taala bagi ni tuan-tuan, apa guna dia untuk membantu kita ibadat semakin dimudahkan. Cuba tengok tuan-tuan, kita ada kapek. Dulu tak ada line tengah-tengah ni untuk soft. Tak otak siapa tak tahu, dia buat line. Akhirnya senang. Kadang-kadang imam sebut sauf. Sauf sufu fakum fa'tajilu. Budak belakang kan yang tahu. Apa dia kata? Jangan main-main. Oh, main-main. Cakaplah Melayu, luruskan saf, rapatkan saf. Apa faham? Nak lurus macam mana? Ini saf dah ada. Ikut jelah. Senang betul tuan-tuan. Masya-Allah, Dulu nak ambil wuduk, kolah air nu. Sekarang nak ambil wuduk jimat. Sua tangan, baru air keluar. Angkat tangan, air stop. Dia guna sensor. Sua tangan, keluar balik. Tarik tangan, dia stop. Lama-lama, 20 minit budak-budak ambil wuduk. Ah, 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 nampak tuan-tuan. Itu aku campak lah kolah kamu ni kan. Tuan-tuan, Akal inilah yang Allah Taala bagi kepada kita, silakan berfikir. Allah sebut dalam surah Luqman, "Alam tara anna Allah hasaralakum ma fis samawati wa ma fil ardh? Tidakkah kamu lihat bagaimana kami mudahkan urusan kamu di langit dan urusan kamu di bumi?" Sebab itu kebebasan kita berfikir. Silakan. Macam mana ya? aku nak pergi kerja, tak payah jam, tak payah bawa kereta, tak payah naik motosikal. Macam mana ya? Sepuluh tahun dia mengkaji. Akhirnya terciptalah kepada dia, suit terbang. Baju terbang. Dia pakai baju, dia push button, push button, keluar api, Keluar WhatsApp, dia pun terbang. Dah dia landing depan ofis dia. Sekarang dah buat dah. Nama dia, baju terbang. Dia boleh terbang sejauh, selaju 60 km sejam. Baju pun terbang. Dan dulu kita hanya tengok Superman. Ini ni bohong kaki DVD ni. tu dia. Sekarang bukan kaki DVD bang. Sekarang dah orang pakai tu dah. Dulu dia orang buat test dekat laut, dekat tasik sebab kalau jatuh air. Sekarang mereka dah test di jalan raya sebab mereka confident benda tu tak jatuh orang. Bayangkan tuan-tuan nanti cikgu-cikgu pergi sekolah semua pakai cikgu besar, Ustaz Arifin semua begini. Tak bayar jam dah penuh. Ha ah, ha cikgu, cikgu Zul dah sampai. Cikgu, cikgu Zul dah sampai cikgu. Mana? Ai tadi ada Udah tempah di bawah tu Tuan-tuan tu, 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 tu. Allah sebut tak dalam Quran Dipermudahkan urusan di langit Sebab tu dulu Ada dulu lah dulu Ada seorang menteri kata Kita nak buat kereta terbang Orang ketawa satu Malaysia Sabar abang Kenapa abang ketawa Ustaz bayangkan ada kereta nak terbang Abang. Abang pergi airport, abang tengok kapal terbang letakkan sebelah tu kereta. Sebelah kapal terbang, sebelah kereta. Mana besar? Kapal terbang. Mana berat? Kapal terbang. Mana besar? Kapal terbang. Mana susah bawa? Kapal terbang. Mana yang boleh terbang? Kapal terbang. Kalau kapal terbang yang berat, yang besar, yang susah nak bawa pun boleh terbang. Takkan kereta kancil tak boleh terbang bang. Ringannya berapa kilogram je bang. Oi. Yang kan terbang tu beratnya beribu tan. Dalamnya pula orang. Dalamnya pula pramugari tu yang berat tu. Belum masuk barang kago lagi. Berat gila. Pun boleh terbang. Takkan kereta Vios tak boleh terbang. Akhirnya China sekarang dah buat kereta terbang. So, Jepun dah melancarkan kereta terbang. So, orang Melayu masih... <laughs> Inilah penyakit kita ni. Sedangkan Allah dah cakap dipermudahkan urusan di langit. Tuan-tuan nak buat kereta terbang pun boleh. Tuan-tuan nak buat orang terbang pun boleh. Nak buat jet terbang pun boleh. Allah Ta'ala bagi pemikiran kebebasan berfikir. Cari jalan. Boleh tak? Boleh. Insya Allah benda tu tak mustahil. Orang lain dah buat. Akhirnya bila Cina buat, bila Jepun buat, kalau Mak Saleh buat, oh betul lah, betul, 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 Ini perangai kita. Sampai bila kita nak yakin dengan kebolehan kita, tuan-tuan. Allah sebut dalam Quran, diberikan urusan kamu kemudahan di langit sekarang kalau kita naik kapal terbang, ada Wi-Fi dalam kapal terbang. Ada Wi-Fi. Dulu kita naik kapal terbang pakai earphone. Tengok cerita Mr. Bean. Tengok TV dekat seat orang. <tongan> Tengok Mr. Bean. Tiba-tiba kapal terbang bergoyang. <tongan> Tadi punya ketawa. <tongan> Gelak Mr. Bean. Tengok-tengok kapal terbang bergoyang, bergoncang. Tak baca Yasin. Yasin wal Quran ni laki. Dia tukar channel tuan-tuan. Cari Yasin. 10 minit bergoncang. Dah selok balik dah. Balik Mr. Bin. <laughs> Aku siku kamu ni kan. Dulu. Sekarang tuan-tuan. Boleh main TikTok dalam kapal terbang. Boleh main Facebook dalam kapal terbang. Boleh buat video call dalam kapal terbang. Saya duduk di atas apa nama ruang angkasa Iran. Saya daripada Kuala Lumpur ni nak terbang tu, saya tengok dalam peta tu sedang melintasi Iran. Saya pun telefon isteri. Mama. Abang kat mana bang? Abang atas Iran ni. Abang buat apa di Iran? Tak kejadahnya aku pergi ke Iran. Abang melintasi ruang angkasa Iran daripada India bang. Abang betul duk atas terbang ni bang. Ah ah, ya Allah. Boleh telefon bang. Apa tak bolehnya? Janji ada duit je. Sekarang tuan-tuan boleh dah. Mak kita pergi ke Mekah. Kita hantar daripada Jasin hantar ke KLIA pergi umrah. Bye bye mak. Mak bye bye. Tu dekat airport KLIA tu. Mak pun duduk di bawah oh, bye Bye, Assalamualaikum. Doakan mak tau. Mak Jangan lupa kurma. Mak. Pada air kurma kat luar tu pun ada jual tuan-tuan. Oh, yang mbak Allah. Pesan orang tua tu nak kurma. Bye-bye, mak. Kita pun mak naik ke Petrobang. Kita pun balik Melaka. Mak dah sampai jedah. Kita belum sampai lagi ke Melaka. Siap buat video call. Ah. Aku dah sampai sekarang ni di Melaka Jeddah. Kau orang di mana? Dekat Nilai, ya, Mak. Hai, tak sampai lagi. Jem oi lori terbalik nampak tuan-tuan. Yang pergi ke Mekah dah sampai ke Judah, yang duduk di Jasin masih stuck dekat nilai. Allah Taala kata, dipermudahkan urusan kamu di langit. Fikirkanlah tuan-tuan, apa yang boleh dibuat? Bukan setakat di langit boleh jadi canggih, di bumi pun boleh jadi canggih. Tuan-tuan hanya perlu berfikir. Apa yang perlu ku buat? Fikir. Tangan kudung. Kaki kudung. Dia cacat. Macam mana dia masuk tandas? Macam mana aku nak ciptakan tandas untuk orang OKU? Dia berfikir. Ekon aku ni ada dalam masjid ni 10 ekon. Kalau buka 10-10, dia -10, elektrik mahu beribu sebulan. Jemaah satu sub, begitu dia aircon 10 sub tu dia. Kapasiti untuk 10 sub yang datang biasa satu sub. Macam mana nak buat? Lampu pula, Allah, spotlight pula ni tuan-tuan. Kalau tuan-tuan pergi dekat meter elektrik tu, gini pusingnya. Maka hari ni manusia mula berfikir, aircon akan menjadi sejuk mengikut suhu badan manusia. Dia sensor badan kita. Lampu dia akan menyala mengikut berapa ramai orang yang datang. Mudahnya sekarang, tuan-tuan. Silakan berfikir. Tak ada orang, gelap. Ada orang, baru lampu menyala. Tapi kita pula, hantu, mak. Tiba-tiba menyala lampu, mak. Saya kena dah. Saya sampai satu hotel di KL. Uh, saya dah sampai ni. Haa, uh, ya. Yeah pintu pintu hotel kunci lah. Ah, ah, oh ya ke? Aha. saya pun, oh, pun kena tekan nombor. Tak ada orang dalam resepsionis tak ada orang. Puak-puak ni tutup hotel ke apa? Tekan-tekan nombor baru buka pintu. Oh, bila buka tuan-tuan? Ah, -tuan? ha. ah, ha, kunci nombor, ah, ha, kunci nombor lapan ni nombor lapan. Ambil nombor lapan. Gelapnya. Ha, sila naik lift. Dia duduk. Sila masuk lift. Bila saya nak masuk lift, lampu menyala. Bapa. Oh, sudah. Masuk dalam lift, baru lampu menyala. Bila sampai tingkat saya, keluar lift, baru menyala lampu. Bila saya berjalan sikit, lampu tadi padam. Hantu ke apa ni? Rupa-rupanya dia ikut sensor. Bukan setakat green screen. Dia menggunakan teknologi hijau cuaca jadi elok pemanasan global tak berlaku sebab dia ikut sistem badan manusia. Itulah kali terakhir saya masuk hotel tu. Tak mau dah tuan-tuan Tinggal saya seorang je, orang pakat tak mau duduk. Takut sat gelap, sat cerah, sat gelap, sat cerah. Kita tak boleh nak terima konsep tu. Sedangkan tuan-tuan, manusia boleh berfikir. Tuan-tuan, adik-adik, anak-anak muda yang datang hari ini, berfikirlah. Tuan-tuan tengok kepada Quran. Jangan kau ikut hawa nafsu dalam pemikiran. Kalau manusia mengikut hawa nafsu dalam pemikiran, yang di langit pun hancur, yang di bumi pun hancur, di antara kedua-duanya pun hancur. Sebab itu tuan-tuan berfikirlah insya-Allah apa yang tuan-tuan fikir dia boleh jadi. Tuan-tuan cuba tengok zaman dulu-dulu. Jam. Jam. Kita tengok filem James Bond. My name is Bond. James Bond. Nampak jam. Dia nak tembak orang dengan jam dia. Dia nak matikan diri dia pun dengan jam. Jam boleh tulis-tulis tulis set pula. Oh, Sean Connery. Kita kata ini bohong. Ini. Sekarang jam tuan-tuan. Tuan-tuan melangkah berapa ribu langkah. Jam bagi tahu. Jantung tuan-tuan sihat ke tak sihat? Jam bagi tahu bacaan gula dalam badan tuan-tuan manis ke rendah ke tinggi ke jam bagi tahu jam ni tuan-tuan dia boleh kejutkan bila kita pakai kita pakai waktu tidur jam boleh kejutkan kita bangun sembahyang subuh jam dulu kita kata James Bond bohong Jeffrey Zinn cerita ni sekarang bukan lagi dah dulu kita tengok pemikiran cerita James Bond boleh start sendiri kereta Aircon boleh hidup sendiri. Kereta boleh berjalan sendiri. Mustahil. Sekarang tidak mustahil. Tuan-tuan duduk dalam kereta. Assist. Parking. Assist. Tuan-tuan duduk saja. Parking pun dia parking sendiri. Bayangkan tuan-tuan. Otak. Sampai bila kita ni orang Islam. Mana maunya. Paki-paki river. sudah ke laut pergi dia. Tak habis-habis budaya tu. Dulu ada orang Melayu, dia buat wiper. Asyik kena hujan, wiper otomatik jalan. Dulu ada orang Melayu di Selangor. Bila dia ciptakan kereta, dia boleh start ke enjin daripada jauh, kereta datang. Hantu raya. Eh, ini tak lama. Setahun pakai rosak lah. Bila Mercedes pakai, bila Mercedes berpakai, wiper otomatik hujan. Fu canggih. Kepala otak itu. Orang Melayu dah buat 30 tahun dulu dah. Tapi awak yang mati kan. Idea, idea. Bayangkan tuan-tuan hari ini tuan-tuan duduk rumah flat. 25 tingkat. Kereta tuan-tuan di bawah. Tuan-tuan boleh start enjin dari atas. Tuan-tuan boleh buka aircon daripada atas. Bila tuan-tuan turun lift. Kereta dah sejuk, dah siap untuk jalan. Ada yang turun daripada lift, kereta dah jalan. Mana pula kereta aku ni pula. Sampai aku sudah tak jumpa tuan-tuan. Jom, kita diberikan berfikir. Ada yang mencipta baju, tak payah iron. Ni, baju ni tak payah iron. Sehari isteri kita, tudung, baju, kain, tudung, baju, kain. Berapa jam dalam setahun? Dia menghabiskan masa untuk iron. Jam hari untuk ayen baju sekarang baju tak payah di ayen kibas saja jalan terus dulu nak sereka kena ambil arang sekarang tak payah ambil arang pakai steam. dulu nak vacuum kapet, tak ada penyapu lidi vacuum lepas tu baru pasang kapet. Baru pasang vacuum besar punya. Sekarang tuan-tuan tak payah pakai wire vacuum. Tolak je. Tolak je. Tak payah wire. Tolak pun tak payah sekarang. Punya malas. Vacuum tu berjalan sendiri. Dia ikut satu rumah dia vacuum. Dia pula buat tuan-tuan. Kita angkat kaki je. Cuma masalah vacuum macam tu bergaduh dengan kucing. Kucing kejur dia tuan-tuan cubalah guna otak tu. Tetapi kebebasan otak tidak boleh digunakan berfikir untuk buat sesuatu yang mencabar perintah Allah. Ustaz, uh, tadi ustaz cakap uh, macam dulu kita nak azan kan, kita naik atas menara kan, ha? Huh? Uh, bila akan naik atas menara, so dia turun. Kemudian uh, kita buat uh, pembaharuan tak payah naik uh, menara, kita letakkan speaker horn speaker, jende? It? Ya, yeah. uh, itu itu kemajuan kan? Tak salah kan? So apa salahnya Ustaz? Uh, misalnya imam, apa salahnya kita bagi perempuan untuk jadi imam? Kan? Kalau azan kita boleh ada perubahan, kenapa imam tak ada perubahan perempuan? Sedangkan perempuan tu pun mengaji tinggi 8 tahun di Mesir. Ustaz pun tak pergi Mesir. Itu yang saya fikir kan. Ustazah kita tu, Ustazah Kalsung tu, bacaan sedap Ustaz. Dia pula 8 tahun di Mesir, dia ada master kat sana Ustaz. Ustaz juga kata master. Apa ter pun tak ada. Kak, pemikiran akak tu dah melampaui kebebasan. Imam lelaki kak. Kalau perempuan nak jadi imam, untuk demo. Sama-sama demo je boleh. Tapi kalau nak jadi dalam masjid kak, lelaki. Okay? Tak, ustaz. Ustaz cakap Islam itu adalah agama yang adil. Kenapa lelaki menjadi imam, perempuan tak boleh? So, di mana keadilan ustaz? Keadilan bukan maknanya imam perempuan, imam mah imamah perempuan, imam lelaki tak ada kak. Imam, imam lah. Sebab tu dia tak ada gelaran perempuan. Bilal, bilalah mana ada. Muslimin, muslimat. Mukminin, mukminat. Bilal, bilalat mana ada kan? Dia tak ada kawan tahun situ. Sebab itu dah mutlak ada situ. Imam lelaki. Wali lelaki. Tu ini perintah Allah. Ustaz, tak bolehkah kita berfikir? Tak payahlah buat macam tu akak menyampah aku tengok. Sampai ada yang berfikir di luar kotak pemikiran. Okey ustaz, uh, katakan, katakan. Okey, katakan ustaz ya? uh, satu lelaki dalam satu kampung. Dalam kampung tu ustaz, dia seorang saja lelaki. Yang lain semua perempuan. Semua perempuan. Dia seorang je lelaki. So, tiba-tiba dia mati. So, siapa yang nak mandikan mayat lelaki tu? Cuba usah fikirkan. Akak bagi nombor telefon kampung tu, saya pergi insyaAllah. Bagi nombor telefon ni. Kalau mati pakcik tu, saya datang. Tak, usah faham tak? Saya katakan, saya kata, saya kata, katakan, iyalah, Katakan ada. Bagi nombor tu kat saya, saya pergi. Simple. Akak nak bercakap benda yang tak ada, Kak. Bila ada lelaki, ada perempuan. Bila ada perempuan, ada lelaki. Allah dah sebut dalam Quran dah. Dan ini contoh. Kalaulah jadi macam itu, siapa nak mandikan? Kan saya dah cakap, bagi nombor telefon kat saya, satu van kita orang datang kak Tak jadi masalah kat? Dia nak fikir benda yang mustahil. Okey Ustaz. Soalan. Uh, ini air. Air mineral. Boleh wuduk? Boleh. Okey boleh. Soalan saya. Kenapa Ustaz minum? Sebab dia tak najis. Sebab tu kita minum. Okey soalan saya. Air mani. Najis ataupun tidak? Air mani tak najis. Kalau dia tak najis abang. Abang pun najis. Okey, kalau dia tak najis, boleh tak kita berwuduk dengan air mani? Macam ni abang. Abang kumpulkan dulu dua kolah, lepas tu abang call saya. Dapat dua kolah, abang calling saya. Bila masa nak kumpulnya ustaz? Mana saya tahu? Pakak-pakak lah, ramai-ramai kumpul, ramai-ramai tengok bila nak cukup dua kolah. Ustaz, kalau saya pergi ke bulan, mana kiblat saya ustaz? Abang pergi dulu, abang call dari sana. Nak call macam mana Ustaz? Hei, kalau ke bulan boleh sampai, takkan call tak boleh. Kalau abang boleh ke Mekah, boleh je call Yasin. Kalau abang pergi ke Afrika Selatan, boleh je call Merlimau. Kalau abang pergi Amerika, boleh je call Bukit Katil. Takkan pergi ke bulan tak boleh call. Call lah saya. Sebab tu tuan-tuan, jangan berfikir macam mana nak mengubah hukum Tuhan. Sebab hukum Tuhan tu tuan-tuan dia takkan bertukar sampai bila-bila. Jalan saja. Yang boleh kita berfikir untuk kebaikan kita ialah cara hidup kita, kemodenan kita macam-macam. Hari ini ada orang yang simpan beras, boleh simpan beras selama tujuh tahun. Hari ini ada orang yang menjadikan padi ditanam tiga kali setahun. Yang itu dia fikir. Hari ini ada orang yang tanam pokok durian, tinggi ini dah berbuah. Dia boleh fikir macam mana nak buat? Nak cantum ke, nak kawin ke pokok ni? Dia bersilakan. Tetapi tuan-tuan jangan pandai-pandai nak mengubah peraturan ciptaan Tuhan. Tapi sekarang kebebasan ini sudah sampai di Malaysia. Nama dia liberal. Liberal. Dia mula mencabar hukum-hukum Tuhan. Dia mencabar kenapa perempuan tidak ada kuasa mentalak. Kenapa perempuan dapat sikit pusaka daripada lelaki? Kenapa perempuan tidak boleh jadi imam? Kenapa bila perempuan semayang, mesti di belakang? Kenapa tidak boleh duduk sebaris dengan lelaki? Liberal ni dah sampai. Kenapa lelaki boleh kahwin dengan perempuan? Kenapa perempuan tak boleh kahwin perempuan? Laki tak boleh kahwin sama lelaki-lelaki. Itu bukankah hak? Fuh dahsyat tuan-tuan saya sepanjang saya jadi penceramah ni dulu-dulu soalan-soalan ataupun manusia yang datang jumpa dengan saya soalan-soalan tentang Imam Mahdi itu soalan tradisional Ustaz kenapa orang cakap saya bukan Imam Mahdi Oi, menyandor saya dia ni ada wayar putih ke Screw terlupa nak pasang ke macam mana ke? Buka-buka-buka seru tertinggik tu. Ada longgor-longgor ni. Kalau saya kata dia bukan Imam Mahdi, kena saya. Wahai pula Imam Mahdi pula ni. Kena belasah tuan-tuan. Siapa cakap abang bukan Imam Mahdi? Adalah orang cakap. Itu masalah nak tanya pada ustaz ni. Tengok pada dahi tu luas. Bulu kening tebal. Orang pun putih. Ciri-ciri Imam Mahdi tu ada. Inilah ustaz yang saya cari. Ah, sudah tuan-tuan. Abang awak mana? Oh, Cemo? Hmm, cemur. Abang boleh cakap Arab, abang? Tak boleh. Itu masalah abang. Imam Mahdi cakap Arab, abang. Oh, makna saya bukan Imam Mahdi, abang. Ya? Abang tak cakap Arab. Okey, okey, okey. Okey, abang. Balik dulu. Assalamualaikum. Sampai sekarang saya berdoa, ya Allah janganlah dia masuk kelas bahasa Arab, ya Allah. Buatnya dia pandai bahasa Arab, mampus tuan-tuan. Lagi tiga tahun dia datang, ha sudah tuan-tuan, cakap Arab kita. Sekarang ustaz nak kata apa? Dalil apa pula saya nak bagi tuan. Itu nama dia waya Putui. Dulu soalan tradisional yang datang macam itu. Soalan tradisional, biasa-biasa punya soalan. Tetapi sekarang soalan bukan macam tu. Educated punya tuan-tuan datang. Datang punya. Uh, soalan mencabar. Gila-gila punya tuan-tuan. Ustaz, ya. Yeah. Uh, kenapa Islam menyekat kebebasan hak bersuara, hak uh, seks, gender, transgender. Bukankah kita lihat di dalam Al-Quran? Dia buat keluar Al-Quran pula. Wa min ayatihi an khalaqalakum bin anfusikum azwajah. Itu Quran Ustaz. So, saya sebut surah lagi. 21 Ar-Rum. Ya. Di antara tanda-tanda kekuasaan Allah ialah menjadikan kamu berpasang-pasangan daripada jenis kamu sendiri. So, Ustaz nak cakap apa? Bukan saya cakap Ustaz. Allah sebut. Dijadikan kamu, pasangan kamu daripada jenis kamu. Saya lelaki. Jenis saya apa? Saya lelaki. Jenis saya lelaki. Wow. Kalau tuan-tuan cakap dengan dia orang, ya tak ya juga eh. Ah oh, sudah. Dia datang jumpa dengan Tuk Imam. Lala Tuk Imam ikut dia pula. Nah, sebab tu kena belajar tafsir dijadikan kamu bang, pasangan kamu, isteri kamu, daripada jenis kamu. Pasangan tu apa bang? Apa makna pasangan? Dalam bahasa kita, pe, pasang. Pasangan ni ya, abang, dia mesti tak sama. Kalau sama, itu bukan pasangan. Itu twins. Menara berkembar. Twins. Ni pasangan. Bila sebut pasangan, dia tak kembar. Dia taknya sama. Dia beza. Kalau pasangan kembar, sama. Menara berkembar lain bang. Dia sebut pasangan. Abang gemuk. Abang gemuk kan? Apa pasangan gemuk? Kurus. Abang tinggi. Apa pasangan dia? Rendah. Abang cantik. Pasangan dia apa? Bodoh. Abang sak apa nama sakit apa pasangannya sehat abang hidup apa pasangannya mati abang lelaki pasangannya perempuan oh, betul mana boleh pasangan sakit sakit pasangan hidup hidup mana mau pasangan kenyang kenyang pasangan kenyang lapar. Oh Pasangan mati hidup. Pasangan lelaki perempuan. Mana boleh pasangan mati? Mati. Pasangan hidup? Hidup. Pasangan lelaki? Lelaki. Pasangan perempuan? Perempuan. Itu bukan pasangan bang. Itu bahalul nama dia bang. Ni nak hujah dengan mereka. Itu jenis tu. Dia kata ustaz. Uh, dia kata dijadikan pasangan kamu Daripada jenis kamu sendiri Jenis tu apa Ustaz? Bukankah lelaki? Saya lelaki Jenis saya pun lelaki Bang, ayat ni nak cerita Manusia ni Dia kahwin dengan jenis manusia Abang jenis apa? Dalam dunia ni abang Ada beberapa jenis makhluk Pertama, hayawan binatang manusia haiwan tumbuhan nabat tumbuhan diciptakan makhluk ni abang dia pasang pasangan dia ada jenis dia jenis malaikat jenis jin jenis manusia jenis haiwan jenis tumbuhan abang duduk dalam jenis apa kita duduk dalam jenis manusia. So, manusia tak boleh kahwin dengan binatang. Jangan buat pengumuman pula. Saya akan mendirikan rumah tangga dengan pasangan saya. Kucing. Oyin. Ha. Hari ini ni ada ada orang putih nikah dengan binatang. Ada. Dengan boya. Dua hari nikah hilang dia. Duduk dalam perut boya. Bodoh. Ada yang menikah dengan patung. Duk cekor patung tu. Yang dengan pederi tu pun tak sihat. Pergi menikah pula dah. Mana mahu. Ada yang mendakwa. Isteri saya bunian. Ada. Rumah kuning. Cat kuning. Langsir kuning. Tilam kuning. Kita pergi rumah dia berubat. Muka kita pun kuning. Dia guna lilin kuning. Lampu kuning bapak segalanya kuning ni. Kita tanya dia, tuan ada isteri? Ada. Ada empat anak. Oh, mana isteri dia? Dia bunian. Oh. Anak, anak ada tidur dalam tu. Oh, anak tak bunian pula. Anak turun saya. Oh, isteri, isteri tu bunian lah. Bunian lah. Kalau saya panggil, dia datang lah. Oh. Ada juga. Kita pun percaya. Mana mahu tuan-tuan manusia nikah dengan bunian? Manusia, kata Allah, menikah dengan jenis manusia. Itu maksudnya, dijadikan kamu pasangan kamu daripada jenis kamu. Kamu pasangan kamu apa dia? Kamu manusia. Maka pasangan kamu manusia. Apa makna pasangan? Berlainan. Manusia tadi ada berapa bahagian? Dua, lelaki dan perempuan lelaki dan perempuan itu pasangan manusia. Mana ada Allah ciptakan manusia tiga jenis? Perempuan, lelaki, pondan. Lelaki pasangannya perempuan, pondan pasangannya Hmm. Kan kita belajar tadi? Kita ni berpasang-pasangan. Hidup mati, sihat sakit. Pondan Lelaki pasangannya perempuan. Pondan pasangannya pondin. Oh. Mana ada pasangan pondin? Sekarang pahaman tu dah sampai. Dia suruh buat tanda lelaki, tanda perempuan, tanda pondan. Oh. Pening hari ni tuan-tuan. Kalau tuan-tuan tak pandai berhujah. Kalah kita. Jadi liberal ni dah sampai pada satu tahap dia mula mengisytiharkan diri dia. Dia mula mengisytiharkan diri dia. Tanpa ada segan silu lagi dah. Dia buat live di TikTok, buat live dalam Facebook. Dulu-dulu jadi pondan ni malam-malam keluar, sekarang siang malam keluar. Dia mula mencabar. Sebab itu tuan-tuan yang saya muliakan, masjid kita tengok masjid je. Hal lain kita tak mahu tengok. Peranan kita di masjid. Apa yang kita nak buat untuk bantu masyarakat di luar? Baik. Masuk hantu ke? Oh, sudah pun tak. Masuk hantu ke? Bukan. Ha, ada hantu kat atas. Tak ada. Baik. Di luar sana, tuan-tuan, sebab tu terima kasih abang tadi dia datang melawat sekolah saya tahun lepas. Hari ni jumpa pula abang ni. Saya tak kata sekolah saya bagus. Tapi saya tahu di luar masyarakat perlukan bantuan. Ada pondan perlukan satu tempat untuk mereka datang. Di mana tempat pondan-pondan ni nak selesaikan masalah dia orang kita selalu hentam pondan, darai, bapuk. Tapi apa yang kita buat untuk tolong dia orang berhijrah? Mereka kerja di lorong. Mereka kerja di rumah kedai. Duduk tepi-tepi bangunan. Tunggu kereta jemput dia orang. Saya bercakap dengan satu pondan. Abang suka ke kerja ni bang? Tak tapi tak ada kerja nak buat tadi. Abang layan pelanggan tu tak rasa apa Laki-laki hidung belang, mau tak rasa. Yang berkudi, yang berkurap. Geli tu. Ah itu yang abang layan buat apa? Saya nak makan apa? Oh sudah. Entah. Ustaz nak bagi kat saya duit. Dia kata dia bukannya layan orang bersih-bersih macam kita ni. Yang mabuk, yang muntah atas dia, yang berkurap. Yang tak Islam yang lah, tak tahu yang, yang ganas, ustaz oi. Oh. Saya tak tahu saya buntu. Wah, sudah. Kena tolong ni tuan-tuan ni. Tu yang saya mula fikir lepas tu. Saya bayangkan diri saya tu pun tak. Macam mana nak layan hak jenis mabuk, hak jenis dadah, yang jenis penyakit kulit satu badan, berdenis nanah darah. Apa yang kita nak buat untuk orang kita? Islam tu. Bangsa kita tu. Daripada kita banyak duk hentam dia, kita sediakan satu pakej untuk dia. Sudahlah bang. Berhentilah bang. Abang duduk dengan saya. Ni pondok abang. Abang berubah. Di mana kita nak tanggung dia? Mana kita ada duit? Banyak. Sebab tu saya menyeru pada jutawan-jutawan. Influencer jutawan-jutawan. Turunlah padang. Cari orang macam ni. Buatkan satu dana khas. Daripada buat konsert, ratus ribu habis. Juta habis. Ada satu pondan ni tuan-tuan. Saya bagi dekat dia modal. Abang meniaga mi udang. Meniaga mi rebus. Sekarang Alhamdulillah dah maju dah. Dah pakai jubah bayan Jumaat. Baru ni saya jumpa dia. Dia pegang, dia peluk saya. Terima kasih Ustaz bagi peluang kat saya. Alhamdulillah. Ustaz datanglah makan. Ustaz tak pernah datang. Sebo Bukan kata kamu masak je aku tak datang. Isteriku masak pun aku nak makan. Nak makan tom yam je. Bila kau nak kahwin? Saya tanya dia. Dia diam. Nak kahwin apa ustaz? Benda dia tak ada. Oh, duduk dia diam. Duduk dia diam. diam, -diam no, macam mana? Halkum dah tak ada dah. Tapi kita bagi bantuan dekat dia. Bayangkan kalau tuan-tuan di sini jutawan buka kilang, panggil budak-budak ni kerja di kilang, bagi rumah, bagi asrama, bagi mereka kahwin, tuan-tuan bagi kehidupan yang baru untuk dia orang. Sebab tu kita kena jadi kaya. Sebab kita nak tolong orang. Bukan jadi orang yang hentam, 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 hentam. Tapi apa yang kau tolong dia? Sebelum Ramadan ada satu datang jumpa saya dia kata ustaz. Kawan saya dah dua orang balik ke lorong ustaz. Kenapa? Tak ada duit kerja itu, kerja kedai restoran kena apa? Gaji tak dapat. Saya pun tak tahu sampai bila sampai bertahan. Semalam pergi masjid kena apa? Siapa apa? Orang masjidlah. Astaghfirullahalazim. Tak badan dengan kopiah putih. Dia geram ke tuan oi. Jom di luar sana orang nak bantuan kita. Kalaulah di masjid ada tempat macam itu. Saya buat sekarang ni ada 32 orang yang lembut dengan saya. Sebab tu kadang-kadang bila cakap saya pun tertiru entah. Memanglah, ah, tertiru, tu tengok dia orang macam entah ni. Baru ni saya bagi korban dekat dia orang seekor lembu. Kau selesaikan semua lembu ni. Orang lain habis pukul 12, dua setengah tak habis lagi. Ih, susahnya kata dia. Bagi mereka hidup, tuan-tuan tahu -tuan tak, -tuan, di luar sana ada orang nak bunuh diri. Kesimpitan hidup, depan mata saya tuan-tuan, di sekolah saya tu. Sekolah saya tepinya lombong. Saya tutup jaring supaya budak-budak tak lompat keluar. Saya duduk tengok orang buat ni, saya tengok, saya tengok satu perempuan berlari di hujung sana, lari-lari-lari terjun dalam lombong. Dengan, dengan kem kain, kain batik dia. Oh, hai, hai saya nak terjun saya pun tak boleh, jaring penuh du. Oh, Hoi. Oh, oh. Nasib baik orang tak sambung. Oh, holy. Oh, oh. oh hai, hai. Saya tengok lepas tu ada 4 5 orang kejar di belakang, dia orang pun terjun sekali tarik buat naik. Saya pun lari dekat hujung pagar ni. Macam mana bang? Okey, okey Ustaz. Dapat selamat Ustaz. Alhamdulillah. Nak bunuh diri Ustaz. Kalau mati tak selamat depan mata saya Ustaz. Saya beberapa kali saya orang bunuh depan mata saya. Ada sekali tu pukul 9.10 malam. Depan mata saya pisau rainbow tu dia tikam. Saya tak boleh buat apa. Tertikam lari Oh ganah. Dalam sembilan setengah dapat tangkap lah. Polis tangkap Alhamdulillah. Gerak khas. Allahu Akbar. Itu pun lambat sikit sebab ada iklan. E Entah. Kalau tak ada iklan e sembilan puluh lima dah ke dalam. Entah. Ya benda faham-faham. Tak faham sudah. Entah. Tekanan hidup sampai nak bunuh diri. Saya kalau orang telefon saya sebab nak bunuh diri, saya menggurau. Eh. Ustaz, saya nak bunuh diri. Bila? Bila lah. Ya, bunuh Ustaz? Nak bila akak cadang nak bunuh diri? Ustaz, saya serius tau. Saya pun serius. Kenapa Ustaz tanya? Saya bila nak bunuh diri? Sebab saya nak pergi buat live. Kru media saya akan datang buat live in concert. Bunuh diri. Ustaz, saya bukan main-main tau. Kak ingat saya main-main ke? Nak hantar kru saya. Tali dah ada belum? Cadangan bunuh diri tu apa? Pisau ke? Gantung pakai tali ke? Racun? Kalau tak ada saya nak supply. Ustaz ni saya main-main ke? Saya betul-betul ni saya bukan main-main. Saya pun nak supply betul ni kak. Lah lah tak jadi dia bunuh diri. Saya gitu je ya, tuan-tuan. Bukannya susah. Mana ada orang bunuh diri. Dia cakap nak bunuh diri. Melainkan dia nak perhatian. Di luar sana tuan-tuan. Dia nak perhatian kita. Bantuan kita. Sebab tu saya kata tadi masjid main peranan. Di luar sana tuan-tuan ada orang stres. Dia duduk di rumah dia tak boleh tidur, duduk kedai mamak dia tak boleh makan, duduk dekat lepak tepi pantai tak boleh. Dia ada satu tempat lagi dia perlu pergi. Nama dia masjid. Aku nak cari Tuhan, aku nak mengadu dekat Tuhan. Pergi-pergi masjid kunci. Assalamualaikum Assalamualaikum tu imam menjerit berumah besok buka lima setengah datang besok subuh alangkah cantiknya tuan-tuan, masjid kita ni malam-malam orang yang ada masalah di luar datang mengadu dengan Tuhan, kiam di masjid, tempat yang paling tenang, masjid jom sempena dengan merdeka, sempena dengan hijrah, walaupun kita dah masuk safar, kita tekad. Masjid ni masjid kita. Aku tak nak gaduh-gaduh dalam masjid. Aku tak nak bawa pahaman aku dalam masjid. Aku nak berkasih sayang dalam masjid supaya turun rahmat dalam masjid dan pada jemaah dia. Dan orang di sana yang perlukan pertolongan, bantuan dan sebagainya, di sinilah jalan penyelesaiannya. Macam ada satu masjid saya ceramah di Singapura. Ceramah lepas insya' saya sampai 8 malam. Ustaz jemput minum. Tangan bertetu. Dia angkat air kat saya. Seorang lagi pula angkat nasi. Ustaz lengan ni bertetu. Woy, banyaknya tetu. Yang duduk depan saya pula tetu ni sampai ketengkuk. apa wah, wah, tetu banyak ni. Saya tanya kepada nazir masjid. Memang orang sini tetu ke apa? Di sini ialah pusat pembuangan tetu Ustaz. Yang mana pasang tetu nak buang, masjid menawarkan perkhidmatan membuang, mencacah batu tetu di badan secara percuma. Dan proses pembuangan tetu mengambil masa 30 kali. So 30 kali mereka berjemaah 30 kali mereka datang Ustaz ikut kuliah. Lama-lama mereka dah jadi ahli masjid. Sebab itu Ustaz tak heran jemaah kita banyak yang bertetu. Mereka dalam proses pembuangan tetu sikit-sikit-sikit nak dibuang. Dah. Bayangkan tuan-tuan. Kalaulah kita jadikan mesra pada masyarakat. Masjid akan jadi terhebat pada kita. Cukup tuan-tuan saya datang ke masjid ni tak silap saya mungkin 6 ke 7 tahun dulu. Saya ingat lagi saya buat program untuk wanita muslimat pagi di sini. Tujuh tahun lepas. Tak silap saya lah. Jadi kalau nak jemput balik, tujuh tahun daripada sekarang. InsyaAllah. Saya minta maaf jika terkasar bahasa. Wabilahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.